Pandai baling. Kena? Ha? Tidaklah cakap pandai baling je, tapi bodoh tu sama juga. Mission accomplished. Operation is a go. Fire in the hole. Mission. Wow. Fire in the hole! Fire in the hole! Fire in the hole! A bomb has been planted. Mission failed. Lock and load. Fire in the hole! Fire in the hole! Boleh kuih. Pergi Mary top. Mary bottom. Mission failed. Mana pantat mangga buat tadi macam. Ini pun buat apa sih? Di. A bomb has been planted. Mission failed. Oi, ini? Kau macam mana ni? Boleh pergi jauh hari?
Babi eh, jadi betul dia main seorang. Siapa ada fokus nak betul babi dia fokus. Nampak ada sebab patek kau main. Macam berubah, macam budak-budak sial main seorang itu. Gampang. Dia punya spawn macam tak ada hari besok sial. Aku tengah pre airi dan butuh ni nombor tempat step tak. Double kill. Bos. Hmm? Apa dia? Ingat FK. Kenapa? Tak dia. Aku nak budak kau kat base. Aku nak budak kau kat base bodoh. Harry main betul tak info sial dia fokus babi. Aku lag. Dia pitoy lag. Asal bodi dia tak kena lagi apa. Kau tu dah elak hilang. Mati. Dia dah lompat anjing. Headshot. Hello. Mission accomplished. Mesti daripada mana bodoh ni? Betul. Dia sanggup pusing balik.
headshot. Nice. Didi. Apa HP? Masuk Didi. Mission ultra kill. Allah lain pula tukar orang tadi tu. Ultra kill. Headshot. Kau menyerap. Eri tak info. Lebih. Aku dah, aku tunggu bila dia nak info ni. Tak info info ni. Bom sat eh? Ha? Asin tadi bom sat. A bomb has been planted. Dah pergi A eh? Explos pula. Apa? Ya, sudahlah. Belah mana? Belakang pun ada siap. Dekat tribok ni. Alah. Tribok ada satu. Gila. Eli, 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 Eli. Eli ni. Tak payah power ni. Jadi kau ada HP ni ni. Tu payah power butuh. Tak kena butuh semua. Kau puja dia orang tadi. Last tiga je pun kena. Aku pula sampah dia tak kena. Ah,
Ha. Babi les gars. Kau tadi duduk respon tak apa. Tak payah orang. Tak komen lah Rush. Dia kuri. Lagi Mary Mimi. Planted. Mission failed.
mission failed. Ay, siang ni. Mana situ? Tahu. Kau power, kau sebab weapon je cash lagi. Team defeated.